Bagi memutuskan rantaian wabak COVID-19, masyarakat orang asli di Kampung Sendrop, Tanah Tinggi Lojing, Gumusang, Kelantan sepakat melakukan inisiatif membina palang besi dan menjaga jalan masuk ke kampung mereka. Langkah itu bagi menjaga kampung mereka yang masih dikategorikan sebagai zon hijau. Menurut Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Keselamatan Kampung Orang Asli, Kampung Sendrop, Ahoy Along, sekatan itu dibuat sejak kerajaan melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan 2.0 berkuat kuasa 16 Januari lalu. Malam tak boleh dah, 7.30 kami dah tutup. Betul. Memang tak boleh, satu-satu tak boleh masuk kecuali macam keselamatan, macam polis agensi, ke agensi, macam kesihatan, kami akan itulah. Kalau lain orang memang kami tak benarlah. Jaga ni, kita ada buat jadual dalam lima waktu macam tu. Sebab kita bahagi pada empat grup kan. Ada lima tim, dan ada bahagi pada lima orang lah. Satu grup, lima orang? Ha, satu grup lima orang. Berapa jam jaga? Ha, jam tak? Dia satu grup dia jaga 3 jam je. 3 jam lah, bagi-bagi 3 jam tu lah. Sampai ke 7 petang, 7 lebih tu. Tak ada apa bayar-bayar dia? Tak ada. Sukarela? Sukarela. Untuk kampung kan? Ya, jaga kampung lah. Ha, sebab ini pun benda ni kena ambil peka lah, walaupun dekat Perlaman, tak kira di bandar kan? Kampung Sendrop terletak berhampiran kebun sayur yang menjadi laluan termasuklah pekerja asing setiap hari. Seramai 500 penduduk orang asli mendiami kampung berkenaan.